Kemudian akan lalu titian surat seperti kilat menyambar. Layu bi. Tuan bini kita menungkanlah. Mana nak? Nak sedap tidur ke? Nak senang beramal ke? Nak senang kerisap ke? Atau nak melalui dan surat dengan cepat? Pilih itu lah. Kita menungkan aku nak senang besok akhirat, kita beramal. Kalau rasa susah nak, rasa suka kita nak susah di akhirat, tak payah beramal lah, tidur aje lah. Memang di akhirat besok diisytiharkan tak ramai orang bangun. Tapi saya banyak kali pesan, di mana-mana pun saya pesan, mesti bangun. Lebih-lebih lagi orang muda-muda, pasal nak biasakan dah tua besok. Dah tua-tua lagi payah, pasal dah muda-muda tak bangun, tua lagi payah, tak akan bangun. Kosing kanan, pusing kiri, pasal lagi 5 minit. Tak bangun-bangun lah. Itu sebabnya muda-muda, itu dekat lagi pesan, muda sebelum tu. Dah tua besok, jangan cakap. Pasal banyaklah kawan-kawan kita, dah tua dah sikit, tua sikit je. Dah rumpuh. Tu, tu mana? Tak semena-mena penyakit datang. Elok, sihat-sihat gitu. Dah tumbang. Jatuh bilik air. Banyak orang macam bilik air. Apa nak bila beramal? Dah tak ada beramal, takkan beramal dah. Maknanya walaupun tiap berdosa, tapi pahala tak ramai, tak banyak. Allah Ta'ala akan kira kalau kita sekarang ni beramal, tiba-tiba sakit, tak boleh beramal. Kita dapat pencin. Macam kerja-kerjaan juga lah, kan? Jadi kerja-kerjaan, sakit, dapat pencin. Tapi kalau tak kerja-kerjaan, tak ada pencin. Sama juga. Kalau kita boleh beramal sekarang, beramal, tiba-tiba, dah sakit, tak boleh beramal, Tuhan bagi pencin. Pahala ada. Kalau begitu kira. Jangan buang masa sekarang. Tekan jam pukul 4 pagi. Jauhkan sikit jam pada tangan kita. Jangan lagi dekat. Dekat ni padam tu terbaik. Ring, nyibuk tu jam gitu. Tak apa. Itu biasa. Yang bagus jam Cina tu. PC bukan main. Jam yang bateri tu slow. Tak ada apa. Cina punya jam tu nak goroh dunia ni. Bangun kita. Yang dekat-dekat, jauh-jauh tu. Bangun. Nak pandai, nak mengajar kita tu. Tak dah biasa dah bangun, tak payah kan jam. Baca, innal lazina amanu wa amilus solihat kanat lahum jannatul firdausi nuzlah. Khalidina fiha la yabughuna anha hawla. Qul law kana al-bahru midada li kalimati rabbi dan fi al-bahri qablantan fada kalimatu rabbi walau ji'na bi tirih madad sampai habis. Ya Allah, bangunkan aku pukul 4 pagi. Besok pukul 4 pagi celik mata terus. Makbul doa itu. Kalau tak bangun-bangun juga, baca lagi besok. Baca tak hari baca. Niat, ya Allah, bangunkan aku pukul 4, insya-Allah bangun. Kalau tak bangun juga, salah bacalah tu. Tu saya pesan tuan, jangan tinggal main tahajud. Melainkan kita penat sangat, bangun juga supaya witir satu rakaat jadilah. Jangan tak bangun. Jadi biasakan. Biasakan jadi ikut perangai ulama dulu. Bangun. Yang kita harapkan sembahyang kita yang banyak-banyak ni. Sembahyang malam yang paling utama. Allah Ta'ala sayang sangat orang sembahyang malam. Pasal tidak ramai orang yang beri sembahyang malam. Tak ramai. Di akhir sekali, ialah masuk syurga. Itu yang kemuncak lah. Sembahyang malam, kemuncaknya masuk syurga tanpa hisab.